pagi tadi kita telah membuat penyerahan hak milik kepada penghuni di satu kawasan perkampungan di tengah Pekan Gerik, iaitu Kampung Ramasami, di mana kes mereka telah pun tertangguh berpuluh-puluh tahun. Dan alhamdulillah hari ini kita dapat menyelesaikan dan menyampaikan geran hak milik kepada penduduk-penduduk di kawasan yang berkenaan. Dan ini adalah merupakan salah satu daripada komitmen yang telah kita buat sebelum ini untuk menyelesaikan, membantu menyelesaikan masalah. Saya telah sebutkan tadi, meskipun bilangan masyarakat India yang kecil, itu tidak bermakna kerajaan Barisan Nasional tidak memberikan perhatian untuk menyelesaikan masalah mereka di kawasan Gerik dan juga Lenggong. Kerajaan negeri paksa mengambil alih tanah itu, membeli tanah itu daripada tuan punya tanah. Ya, oleh kerana tanah itu milik seorang individu sebelum ini, dan bagi menyelesaikan masalah mereka yang telah pun duduk berpuluh-puluh tahun di kawasan berkenaan, maka kerajaan negeri telah membeli tanah itu daripada tuan punya tanah, dan kita memberikan tanah ini kepada mereka.